Assalamualaikum, hi, this is WanTheOne here. Video hari ini saya nak tunjukkan, baru-baru ni saya dah beli barang dekat Shopee. So kita tengok dalam saya punya Shopee apa barang yang saya nak tunjuk. Ini dia, perfume holder. Ok, nampak harga dia murah je, RM3.60. Macam ni rupa bentuk dia. Ada 4 pilihan warna, biru, merah, hitam dan putih. Bukan putih, grey. So saya pilih yang warna merah. Ok, dalam gambar macam ni lah ada punya rupa dia. So detail pun dalam ni tak tulis, just semua padukan gambar. Beli memang untuk letak wangi kereta, ataupun kita boleh letak minuman. Alright, so kita tengok bungkusan yang dah sampai. Okay.